Oh, sedih tak boleh ya. Nampak? Nampak sedih dia. Tu tak ori. Apa lagi mesej? CDI ori Japan ataupun pakai mood re. Jika kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenal. Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semua dalam kedai Asia-Asia selalu. Okey, bye. Lagi ringan. Oh, gelap. Apa tak nampak pun. Sorry. Saja test clock malam. So, sekarang ni saya on the way ke Bertam ya, ni. Malam ni ada lepak-lepak Zat dengan rest squad. Nampak? Masuk dia top. Smooth. Elok je. Alright. So, video semalam pun buat tengok pelang kan. Pelang okey. So, semua okey. So, saya bagi saya okey lah. Oh, ringan. Ringan elok. Lepas tu kalau apa dengar bunyi. Saya apa dengar bunyi angin lah. Sebab saya buka visor ni. Visor gelap kan. Saya letak visor lah. Saya tengok. Haa, boleh. So, kalau apa dengar bunyi. Bunyi macam kuat sikit tu. Bunyi macam pek dah bedoh tu. Walau weh. Pek dah sudah belah. Aduh. So, macam saya beritahu di video semalam, pilot meja tak tukar. Ali kata, tanya komen lah. Dia kata, okay, on je. So, on je, kita onkan sajalah. Alright. Oi, dia U-turn. Allahuakbar. Cakap pasal U-turn, video ni direkod hari ni 4 hari bulan. Oh, ada bubuk. Hari ni 4 hari bulan 6. Dekat Penang ada accident lagi. Dekat Sigit. Tapi kali ni ngeri sikit lah. Okay. Arwah. Apa nama dia? Allah Akbar. TikTok dia nama apa? Akidos lah. And apa. Tak tahulah kan. Nak cakap pun. Hampa boleh komen sendiri lah. Dan hampa pun mungkin tahu lah kot. Dia tapi. Tengah fly. And then. Kereta U-turn. Lepas tu. Dia tak sempat, dia tak nampak saya tu. Ataupun dah memang ajal dah kan. Tak boleh kata apa. Oh, macam V-Tech tu. Alah weh. Tapi apa. Kita sambung tadi ya. Allahuakbar. Semoga arwah ditempatkan dalam golongan orang beriman lah. Kita macam mana kita nak macam mana sekarang. Saya pun yelah kan, kita manusia kan. Kita nak kata memang salah dia buat tu, tapi itulah ajal maut kita tahu kan. Tapi kalau hampa ni yang right ke ataupun yang suka test malam minggu ke, berhati-hati lah eh. Jangan ikut nafsu sangat lah. Nak fly pun agak-agak lah. Jangan ikut nafsu sangat. Tanpa kawasan-kawasan macam tu, kita pun dah biasa dengar kan. Okey lah. So malam ni saja running motor. Saya pun minyak pun dah merah tu. Allah. Tapi isi minyak tu kita isikan Caltex dekat Bertam lah. Bertam Putra. Kata tuan-tuan sekarang ada Zeus Coffee. Lama saya minum kopi. Nanti nak pergi layan lah. So macam tu geng. Saya rasa berhebat pula itu standard ni. Baru geng-geng orang tak apa standard PCO. Cewa PCO. Marah geng-geng white PCO ni. Aduh. Tapi okey lah, puas hati. Bagi saya berpuas hati dengan setup ni. Carburetor, okay. Lepas tu exhaust kan. Exhaust pipe tu saya rasa yang tu kena buat spec lain. Spec yang lain untuk exhaust tu.
Kalau nak tengok pun lubang exhaust pun berbeza dah. Ha, lubang exhaust sebab yang dulu exhaust tu dia tak pakai, saya tak pakai packing. Tak pakai packing and then sebab apa dia masuk ngam-ngam dengan lubang exhaust kat head tu kan. So tak pakai packing lah. Ni kena pakai packing. Okay, pakai packing lagi okey kot. Tapi kalau nak pakai packing pun saya rasa ada packing yang besar sikit kot. Cuma beza respon dia. Dia semua sedap. Okay, setup yang lama kan pakai kat exhaust standard memang sedap. Cuma saya perasan RPM bila saya koyok tu, RPM dia tak boleh tunduk macam dulu lah. Dulu dia boleh bagi wah wah. Ini rasa macam boleh tapi macam tak boleh. Saya kena try lagi. Okay, by the way, saya baru baca komen-komen di video-video lepas masa video sengguk-sengguk dulu kan. So terima kasih yang komen. Ada juga yang nak kata haters tak haters, tapi dia yalah komen kan. Sebab saya ni dulu user-user injection. Bila main two stroke ni dia pembawakan dia banyak ke injection bawa mesin ni. Bobok itu pasti dia kata. Bobok tu memang patut ada pun untuk two stroke. Kalau four stroke jangan ada bobok. Macam tu lah cerita dia. So tak apa, kita belajar. Saya pun berkata dah kan, saya nak belajar benda-benda ni kan. Baru okey sikit ni depan ni. Alright. So bagi saya puas hati lah untuk spek ni. Cuma tak pergi try keluar ride lagi. Nanti keluar ride tengok macam mana kan. Saya ni kukan hati yang nak buka headlock nak tengok lah. Saya dah tengok plug lah. Nak tengok juga apa macam mana blok kan. Tapi motor ni itu dah buang carbon. Lepas tu dah piston ring pun saya dah tukar baru kan. So hopefully okey lah piston ni kot. Tengok lah. Motor ni dia suka guna satu hashtag ni. Apa hashtag jam buat lane. Hashtag jam buat lane. Tapi tak apalah. Nanti saya pun plan maybe nak spec kau lah. Tapi buat masalah tak boleh kot. Saya nak cari modal untuk tukar rim alloy. Bunyi apa? Ada bunyi kerak-kerak. Kerana saya pun tak faham bunyi apa. Layan lah. Ini suspension, kalau saya buat pada suspension dia jadi ni. Sekarang ni mono belakang ni dia ada goyang-goyang sikit lah. Mono belakang dia goyang sikit, tak syok. Fork depan consider ok lah, boleh lah, boleh acceptable lah, alright. Boleh kot. Alright. Dia tarik tu dia. Woo. Oi, siapa tu? Motor tak lampu tu. Walah weh. Amat bahaya. Jangan ini macam saya tak nampak awak dah tak biasa gelap ni, mujur saya nampak. Dah kereta masuk. Oh, U-turn juga. Oh. Dah kering ya. Bawa kereta-kereta U-turn ni. Wah, minyak. Dari tadi dia situ dia sudah rapat tepi tu. Gila. Makan minyak ah, yalah. Menjek besar-besar bas minyak. Oi, confirm lebih. Kan dia? Saya punya teori ni. Apa komen sikit? Jangan janganlah kecam saya. Komen dah lah. Apa kecam saya nak belajar mana? Haji, lagi mesti dah kata kita kena belajar. Macam tu pandai ah gitu. Tak apa, komennya pun saya okey ya. Layaknya daripada dulu Y suku sampai kelah pun mesti ada. Dulu Y suku lagi baik macam-macam. At the end kita dah buat ni doang. Alhamdulillah lah jadi rujukan. Okay.
Nampak? Kena hati-hati. Tidak tadi, bersepai. Ui, minyak rapat tu. Oh, hak ni kena. Saya nak kena buat apa, testing 1, 2, 3. Right, tengok macam mana. On ke tak on? Nampak Zeus Coffee. Rapat tu, geng. Gila-gila bab mah. Okay, motor okay. Nanti saya nak kena pergi ride tengok. Ada yang kata tukar carburetor RZ, lagi jimat. Ada yang kata parak minyak. Tapi saya expect dia parak minyak. Sebab yelah kan, apa tu, manjik besar-besar bas. Pump 16 lah. 125 ni aku belum minyak lah. Puluh pam 16. Oh, ada Zeus Coffee meriah sikit. Fuh, lawa lah. Lawa lah untuk fight saya. Hitam robot. Allah khabar. Abang pernah tak PC minyak? Betul abang nak pergi banyak minyak kan? Betul abang kali make up motor abang. Lawa ni motor aku pernah. Kalau abang tak dapat macam tu, maksudnya motor tu bukan hampa punya soul. Cewa. Itu CDI ori. Tak ori lah. Saya check lah CDI tak ori. CDI chop lah. Dia tak ada dua chop. Tukang CDI macam mana okey lah. Tapi CDI ori lah. Nak cerita kat ampah CDI ori. Saya tanya seller 400 CDI ori tau. Saya dah fikir sama ada CDI ori ke ataupun saya nak tukar apa tu CDI yang ada mod ke apa. Oh, sikit-sikit. Okay, ngam-ngam. Oh, ada dinamik. Dinamik kuning. Kau masuk kuning lah, bangga. CDI tak ori, geng. CDI 91 lah. CDI tak ori. CDI siapa tengok ni. Boleh sebut ni. Push. Oh, CDI tak ori ya. Nampak CDI dah. Tu tak ori. Dia mahu CDI yang Japan ni tu. Macam mana ni, macam mana katuk ni. Okay, 400 eh. Apa lagi mindset CDI ori Japan yang saya tanya seller lah kan. Saya kena pergi tengok kak yang no cut off tu ke ataupun pakai mod tu. Dynamic pun jadi ni. Dynamic sudah jadi kalau buat tu. Wah, minyak solar penuh. Lepas tu lagi habis itu lah. Jom. Belum macam okey pun ni. Risau kak. Duk test tu, test ni pakai pipe tu kan. Sekejap tiba blok bunyi lah kan. Sebab piston pun tak tukar. Macam pop dulu ni. Okay. Dia keluar lu. Dia keluar pun macam menghalau kaku dah ni. Macam corang. Oh, dia lepas bobok tu yang best tu. Dulu lain dulu. Tu super bike. Lu apa apa malu tu. Sekarang lain lah gitu. Okey. Saya ni sebenarnya hati ni bukan berat kata apa. Dia nak pay ke Razak member lah. Sejak motor dia motor asap ni kan. Allah. Tapi tak ada Razak. Tak apalah. Auto file pun layan lah kan. Janji layan. So macam mana, apa okey lah saya pergi RZ member.
ada ajak saya pergi 125 bersidang. Tu pun macam tengah hari kan. Tapi saya remember sebab saya suka view. Kalau siapa yang kenal saya, apa tahu lah saya suka view right di Terengganu, Kelantan. Oh lama rancak wey. Okay, dia pun sampai. Tak ada siapa yang sampai lagi. Saya aku nak pergi mana pergi sini ya. Kita buka pintu, nayong lah. Kita buat tukang. Masih dah. Okay lah, sampai. Tunggu ya, depo pulak mai. Depo rumah dekat pun kita sampai dulu. Seksi minyak. Oh cantik on the fire ni. Tak boleh.